Saya kata yang nak undi di sini adalah untuk KJ. Tetapi parti lawan dia cakap apa tuan rumah? Apa parti lawan cakap? Ah, macam Mat Sabu. Ada tengok video Mat Sabu? Video Mat Sabu baru-baru ni dia nak mengata kawan PAS. Dia kata PAS ni doratif tentang BAP saja. Sampai BAP ni jadi wirik untuk orang PAS. BAP. Ada tengok kan? Harapan di Sungai Perah apa? Apa wirik dia? Tak. Sebelum KJ. Zahid. Semua Zahid. Satu undi untuk KJ adalah undi untuk Zahid Hamidi sebagai Perdana Menteri. Nak mohonkan kita. Saya nak beritahu untuk Pak Zahid. Zahid Hamidi tidak bertanding di Sungai Perah. KJ yang bertanding di Sungai Perah. Kalau you obses sangat dengan Zahid Hamidi, suruhlah Samsul Iskandar itu lawan di Pakai Datuk. Jangan melibatkan orang di Sungai Perah. Jangan melibatkan orang di Sungai Perah. Nak pilih seorang wakil rakyat untuk Sungai Perah, tuan-tuan, bukan orang lain. Dan saya bagi jaminan Barisan Nasional menang, tuan-tuan. Saya nak bagi tahu sebab dia pun datang jumpa saya. Calon Perdana Menteri Barisan Nasional tidak lain dan bukan Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob, tuan-tuan. Bukan orang lain. Tak cakap soal polisi, tak cakap soal dasar, tak cakap apa yang mereka nak buat untuk orang Sungai Perah. Yang kedua dia zikir KJ. Ya memang boleh cakap tentang KJ, tapi orang nak dengar apa yang dia nak buat untuk orang Sungai Perah, betul ke tidak? Orang nak tahu apa perbezaan daripada tiga pegawai yang lepas. Selama tiga pegawai kerja tak jalan, tuan-tuan. Saya belum lagi jadi ahli parlimen, tuan-tuan. Minggu lepas banjir berlaku di Taman Setia Warisan di Kampung Melayu Subang. Saya turun pakai but kuning pocokan. Reda banjir. Pergi ke sungai. Tengok sungai itu bak dia tak cukup. GPS ada sebelah saya. Saya bagi tahu kepada pegawai GPS, tuan, tolong tengok benda ni. Tak sampai dua hari, bandar disambung di Taman Setia Warisan.